Keupayaan pasukan Angkatan Tentera Malaysia ATM dalam membuktikan kemampuan mereka ketika menyertai misi pengaman di negara bergolak amatlah membanggakan. Perkara ini bukan sekadar propaganda oleh ATM atau Kementerian Pertahanan, namun itu adalah hakikat yang sering diperkatakan terhadap batalion atau kotija tentera yang mengibarkan jalur gemilang ini setiap kali menamatkan tugasan pengaman. Lebih membanggakan, bukan anggota lelaki saja yang menjadi buah mulut, malah pegawai dan anggota tentera wanita juga menerima pelbagai pujian dan penghargaan atas kecekapan mereka dalam melaksanakan tugasan yang penuh berisiko. Malah, Amerika Syarikat juga turut mengakui kehebatan pasukan Angkatan Tentera Malaysia yang sering menyertai misi pengaman di bawah payung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB di beberapa negara bergolak termasuk Lebanon dan Bosnia Herzegovina. Memetik kenyataan, penolong setiausaha negara bagi hal ehwal politik ketenteraan Amerika Syarikat pada 2015 iaitu Punit Talwar, tanpa berselindung menyifatkan ATM adalah antara pasukan yang cemerlang dalam penugasan dan sentiasa diterima baik oleh penduduk tempatan. Beliau juga mengakui Angkatan Tentera Malaysia adalah sebuah pasukan yang mempunyai banyak pengalaman yang diperoleh sejak zaman sebelum dan selepas kemerdekaan, terutamanya dalam menghadapi ancaman komunis sehingga berjaya menumpaskan gerakan tersebut. Seiring dengan kematangannya, kini pegawai dan anggota wanita ATM juga berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan lelaki, malah menjadi perhatian dunia ketenteraan apabila menunjukkan prestasi cemerlang dalam penugasan di negara bergolak. Kemampuan hebat Angkatan Tentera Malaysia sudah lama diketahui umum, ibarat sudah menjadi darah daging mereka. Dalam hal berkaitan pengaman wanita pula, Malaysia adalah pendahulu, malah lebih maju berbanding banyak negara lain kerana mereka dapat mengendalikan pelbagai situasi sukar ketika misi pengaman, kata Punit Talwar ketika sidang media 2015. Malaysia mempunyai reputasi yang baik dalam setiap misi pengaman yang disertai selama ini. Tambahan lagi, pasukan Malaysia juga dianggap istimewa kerana sentiasa mempunyai hubungan yang baik dengan masyarakat tempatan negara-negara terbabit. Baru-baru ini, pasukan pengaman Batalion Malaysia Malbat 850-8 buat pertama kalinya dalam sejarah menerima sijil pengiktirafan Environmental Compliant, iaitu pematuhan alam sekitar daripada pasukan interim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNIFIL semasa menjayakan UNIFIL di Lebanon. Panglima Angkatan Tentera Malaysia ATM Jeneral Tan Sri Datuk Sri Afendi Buang berkata, kontijen berkenaan diiktiraf sebagai batalion terbaik di bawah sektor barat serta mendapat pengiktirafan daripada Ketua Misil UNIFIL merangkap pegawai pemerintah Major General Stefano Dilkul sebagai role model kepada batalion-batalion lain di Lebanon. Tentera kita masuk hutan ibarat pergi berkemah, tetapi tentera luar tidak biasa. Mereka terlalu fikirkan ancaman binatang liar dan berbisa. Pacat pun mereka risau, kata Lieutenant Colonel Muhammad Jalani Ismail pada 2018. Menurutnya lagi, keyakinan tentera Malaysia tidak menghairankan kerana memang terkenal sebagai pakar peperangan hutan. Memetik kenyataan beliau pada 2018, kelebihan tentera darat Malaysia dan Angkatan Tentera Malaysia ATM secara keseluruhan dalam operasi di hutan, terutama hutan jenis tropika, telah menarik minat banyak pasukan tentera barat termasuk Amerika Syarikat untuk berkongsi pengalaman. Umum mengetahui, tentera Amerika Syarikat mempunyai kepakaran dalam perang konvensional, terutama di kawasan padang pasir atau gurun, namun kurang pengalaman dalam hutan tebal. Sebaliknya, bagi tentera Malaysia pula, itu adalah memang makanan mereka. Hutan di negara mereka juga berbeza disebabkan tidak tebal, membolehkan jarak pandangan sehingga 100 meter. Namun berbeza di negara kita,
maksimum hanyalah 20 meter sahaja. Pandangan waktu malam pula hampir sifar kerana kanopi hutan yang tebal. Selain perbezaan bentuk muka bumi, hutan mereka juga tidak terdapat banyak binatang liar dan berbisa seperti hutan tropika. Selain ilmu taktikal peperangan hutan termasuk pertahanan, penjejakan, rondaan dan serangan, anggota tentera Malaysia turut berkongsi kaedah mencegah ancaman binatang serta serangga berbisa. Muhammad Jalani juga berkata, kita juga mengajarnya perkara yang tiada di dalam buku. Antaranya, menyembur penyembur serangga pada pakaian bagi mengelakkan pacak dan serangga. Selain menggunakan ubat gegat dan garam bagi menghalau serangga berbisa. Dalam keadaan tertentu, mereka juga boleh menggunakan belerang daripada peluru untuk menghalau serangga dan binatang berbisa, katanya. Kepakaran Malaysia dalam peperangan hutan dan menentang pemberontakan sentiasa menjadi rujukan negara lain. Selain rantau ASEAN dan Amerika Syarikat, banyak negara lain termasuk United Kingdom, Kanada, New Zealand dan Australia kerap mengadakan latihan bersama tentera darat Malaysia untuk berkongsi pengalaman serta kepakaran. Walaupun fizikal bersaiz lebih kecil berbanding tentera negara barat, kepakaran pasukan tentera darat Malaysia dalam peperangan hutan dan kaunter insurgensi tidak pernah disangkal, malah menjadi rujukan. Memetik kata-kata Lieutenant General Datuk Hasagayah Abdullah pada 2018, beliau berkata, kita tidak pernah berasa rendah diri kerana tentera darat Malaysia mempunyai keistimewaan tersendiri. Kelebihan kita adalah peperangan hutan dan menentang pemberontakan atau counter insurgensi. Kita mahir dalam ikhtiar hidup dan penjejakan tempur, combat tracking. Amerika Syarikat juga pernah memanggil kita untuk melatih pasukan tentera mereka dalam kedua-dua aspek itu. Malah, banyak tentera negara lain belajar daripada kita dalam siri latihan bersama yang diadakan sama ada di Malaysia ataupun di luar negara, katanya. Sekian, terima kasih.